Saya ada banyak media sosial. Tapi mak saya marah sebab saya asyik main handphone je. Salah ke sebenarnya ada media sosial cikgu? Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa khabar? Seperti biasa, anda sedang menonton kaunseling di Didik TV KPM bersama saya Syamira Nazir di mana pada hari ini kita akan bincangkan satu topik ataupun isu yang hangat diperkatakan iaitu impak media sosial. Tak dapat dinafikan lagi, rangkaian media sosial telah mencetuskan satu fenomena di internet apabila ia mampu dan um, boleh membantu pengguna untuk berhubung antara satu sama dengan yang lain. Namun, yang menjadi isu dan masalah masalahnya apabila ada segelintir murid yang menjadi begitu obses dengan menggunakan media sosial. Dan hal inilah yang ingin kita sama-sama kupaskan iaitu impak media sosial dalam kalangan remaja bersama dengan guru bimbingan dan kaunseling kita, Cikgu Muiz Rusli dari SMK Sungai Besar Selangor. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mira. Sihat apa khabar Cikgu? Alhamdulillah saya sihat. Haan. Mira pun nampak ceria hari ini. Saya ceria dan saya pun sihat Cikgu. Sama-sama kita dengan tagline Cikgu Muiz tak dapat dinafikan lagi. Satu, dua, dua, tiga. tiga. Padu. Ah, ha, itu tagline Cikgu Muiz. Padu. Dan Cikgu, hari ini kita nak sama-sama uh, diskusi tentang impak media sosial kan Cikgu. Tapi sebelum itu tadi ada murid hmm. yang bermasalah datang kepada Cikgu hmm. dengan mengatakan dia ada banyak media sosial. Hmm. Salah ke dia main handphone ni? Sebenarnya kalau hmm. mak dia asyik marah aja kenapa? Marah ni salah ke dia? Kalau Cikgu Muiz boleh bantu murid tersebut. Okey, terima kasih Mirah atas soalan yang saya kira cukup hebat dan terima kasih juga kepada murid yang bertanya tadi. Kan, baik apabila kita bercerita tentang salahkah seseorang murid itu mempunyai media sosial? Hmm. Bagi saya tak salah. Sebab apa? Sebab media sosial sekarang ini sudah uh, Orang kata menjadi satu medan untuk kita membunuh masa. Hmm. Kalau dulu kanak-kanak, kan, waktu kita kecil-kecil dulu kita menggunakan uh, bermain dengan uh, teng-teng, bermain dengan uh, konda-kondi, hmm. main lastik, berenang dan sebagainya sebagai masa sebagai untuk sebagai cara untuk kita membunuh masa tetapi sekarang ini sudah berbeza. Jadi ibu-ibu, ayah-ayah, para penonton yang sama-sama dengan kami pada hari ini, mm. kita kena tahu zaman kita sekarang dah berbeza. Kalau dulu macam yang saya sebutkan tadi, sekarang ini inilah uh, medan ataupun medium untuk mereka membunuh masa, mencari kawan dan sebagainya. Mm. Cuma apabila kita bercerita tentang uh, media sosial ada satu perkara yang perlu diberi uh, pun abongat penekanan iaitu pemantauan dengan kita tahu batasan-batasan kalau hmm. tidak kita akan terus inilah lemas dalam hmm. permainan media sosial ya, tersini. sendiri. leka hmm, eh betul. akan jadi leka. Tapi kan cikgu apabila cikgu kata tadi media sosial ini juga perlu dalam kalangan remaja ataupun murid. Persoalannya seberapa ataupun perlu sangat ke murid ini ada media sosial cikgu? Hmm kalau ditanya adakah Perlu sangat ha, ha. kan, murid-murid pada media sosial. Bagi hmm. saya sekarang ini media sosial telah pun menjadi uh, macam makanan. Sebab hmm. apa? Sebab mungkin boleh kita katakan majoriti murid sudah ada media sosial. Setidak-tidaknya uh, untuk mereka berhubung dalam group kelas kan, hmm. ataupun group bersama dengan keluarga, ibu bapa dan sebagainya. Hmm. Jadi memang kita boleh katakan majoriti murid sudah mempunyai media sosial. Hmm. Dan boleh kita katakan juga media sosial ini menjadi tempat untuk mereka bersama sosial secara maya. Kan mm -hmm. kalau dulu mungkin kita dapat bermain uh, bersama dengan rakan-rakan di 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 taman, mm -hmm. di sekolah dan sebagainya. Sekarang ini kalau kita minta mereka untuk bersama-sama bermain di di luar rumah mungkin mm -hmm. uh, mungkin mereka tidak selesa dan mereka lebih selesa untuk bermain di dalam media sosial mm -hmm. bersama dengan kawan-kawan dan sebagainya. Mm -hmm. Cuma kalau kita dapat lihat pembahagian media sosial pun kita dah nampak dah kan untuk orang yang mungkin dewasa ada media sosialnya untuk orang uh, muda remaja ada media sosialnya untuk mereka yang ber OOTD kan mm -hmm. ada media sosial mereka yang suka bercakap ada media sosial jadi apabila kita bercerita tentang uh, media sosial ini mm -hmm. dia mungkin sudah menjadi uh, kata apa kehidupan kepada remaja itu sendiri. Hmm. hmm. Dan tak dapat dipisahkan betul, lagi betul, lah betul, cikgu, betul, betul, kan? betul. Tapi kan cikgu, kalau kita tengok statistik menurut Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM ada mengatakan remaja dan juga kanak-kanak merupakan hmm. golongan majoriti yang ada menggunakan media sosial ini. Tapi kan cikgu, sebelum mereka menggunakan ataupun melayari media sosial ini, apa yang seharusnya mereka tahu dan peka tentang keadaan media sosial Association itu sendiri sebelum mereka melayari alamat tersebut? baik, terima kasih Mira atas soalan itu uh, apa yang murid-murid perlu tahu sebelum melayari media sosial satu perkara yang anda semua kena tahu ialah uh, media sosial ini adalah merupakan dunia tipu-tipu nah, ha -ha. dunia tipu-tipu dunia <laughs> apa itu dunia tipu-tipu uh, siapa yang nak kongsi benda buruk uh, kan Mira kan betul -betul semua betul -betul nak cerita yang baik-baik semua yang cerit. nak cerita hmm. yang cantik-cantik Mira sendiri lah kalau bangun tidur nak tak kongsi muka yang tak make up uh, uh. muka bangun tidur dalam media sosial tak nak, cikgu. kan oh. ha? mungkin hmm. kita akan merasa macam uh, kita nak kongsikan benda yang baik, kongsi benda yang menarik. Jadi uh, untuk murid-murid uh, yang nak bermain media sosial ini bagi saya mudah saja, jangan dedahkan perkara-perkara peribadi kepada orang-orang yang kita tak kenal. Okay. Kan? Kepada kawan-kawan baru yang mungkin uh, kita baru kenal kan, uh, macam kita tak selesa tapi kita dah cerita macam-macam dengan okay. dia. Jadi benda ini agak tidak sesuai lah, kan? Dan seterusnya Apabila kita bercerita tentang media sosial, kita jangan terlalu yakin untuk berbicara dengan orang luar yang mungkin kita baru kenal hmm. ataupun mungkin orang yang kita tak kenal kan hmm. bila kita banyak meluahkan perasaan sebenarnya kita tak tahu siapakah yang berada di sebalik skrin Betul. tu kan uh, mungkin dari nama dan gambar nampak macam perempuan tetapi hmm. hakikat dan realitinya mungkin, mungkin lelaki, lelaki kan hmm. sekarang ini itu yang saya katakan dunia tipu-tipu jadi apabila kita nak uh, berkongsi cerita berkongsi hal peribadi kita kena hadkanlah hmm. kan itu perkara yang kita kena tahu supaya kita tidak terjebak dengan dunia tipu-tipu ini dan menjadi mangsa kepada mungkin ...predator yang berada di luar sana. Wow. Ha, jadi orang kata bahasa mudahnya ialah lindungi data mm. peribadi anda. Betul. Jangan semudah atau sewenang-wenangnya kongsikan mm. kepada... ...insan atau individu yang tidak dikenali. Dan apabila Encik mm. sentuh tadi, tak semua orang ingin kongsikan... ...yang mereka tak cantik, tak siap dekat lama media sosial. Cuma mm. nak tunjuk yang lawa-lawa mm. je. Dan itu sebenarnya secara tak langsung pun boleh uh, trigger... Uh, ...psikologi seseorang mm. apabila ada individu yang rasa... ...nak jadi macam dia, nak jadi mm. macam dia, nak jadi macam dia... Padahal itu dunia tipu-tipu. Tapi itu ada kaitan dengan kesan pengguna media sosial kalau kita tak kawal dia. Hmm. Tapi selepas ini, Cikgu Muiz akan kongsikan pula kesannya bagaimana. Kita berhenti berat seketika. Kita kembali selepas ini hanya di Counseling Didik TV KPM. Baik, kembali kita dalam kaunseling di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira, seorang guru kaunseling yang sangat hebat dan berpengalaman, Cikgu Muiz Arusli dari SMK Sungai Besar Selangor. Dan di mana hari ini kita diskusi tentang impak media sosial dan macam yang semua sedia maklum, fenomena. Uh, orang kata ketagih dengan media sosial ini sangatlah berleluasa terutama sekali dalam kalangan remaja. Jadi, Cikgu Muiz, apa kesan penggunaan media sosial ini tanpa kawalan ataupun tanpa sepadan? Hmm, baik Mira, apabila kita bercerita tentang kesan penggunaan media sosial tanpa kawalan, ini sudah tentulah kita akan bercerita tentang perkara-perkara yang buruk kan? Baik apabila kita bercerita tentang kesan uh, media sosial tanpa kawalan, yang pertama mungkin saya boleh kongsikan kepada tuan-tuan dan -tuan, perempuan, murid-murid para penonton yang saya kasih sekalian ialah penyebaran berita palsu tanpa kawalan. Sebab apa? Sebab apabila kalau kita lihat kan, uh, banyak berita yang mungkin kita tak dapat nak sahkan kesahihannya dikongsi secara meluas terutamanya oleh murid-murid kita ni. Kan mm. kalau orang dewasa mungkin mereka boleh fikir tentang baik buruk ataupun relevan ataupun adakah berita ini uh, betul ataupun tidak tetapi bagi uh, mereka di, di kalangan murid-murid ini uh, mereka tak tahu dan mereka tahu mereka nak menjadi orang pertama yang uh, berkongsi mm -mm. tentang cerita-cerita yang mungkin tak pasti. Mm -mm. Ha, itu yang kita risau tu Mira Sebab apabila kita bercerita Ataupun kita uh, menghantar Berita-berita uh, yang tak, tak sahih ini mm -hmm. Dia mungkin akan memberi kesan dan impak Bukan hanya sekadar kepada sekolah tetapi mungkin kepada negara juga ha, sebab isu itu mungkin boleh menjadi isu yang besar. Baik, okay. yang kedua uh, mungkin juga boleh berlakunya bully cyber di kalangan murid-murid. Mm. kan Sebagai contoh kalaulah katakan mereka murid-murid uh, ni dia diyakin Mira tahu, walaupun bagi mereka badannya besar dan sebagainya, mereka yakin yang mereka ini cantik. Mm. Tetapi bagi sesetengah orang, bagi orang yang melihat, mungkin merasakan bahawa dia eh, ini tak cantik, dia ini mm. badan besar dan sebagainya. Dengan perkataan yang mungkin dikeluarkan itu hanya sekadar untuk gurauan mm -hmm. tetapi sebenarnya dia boleh menghiris perasaan okay. hati dan jiwa mereka yang yang uh, ada media sosial ni secara tak langsung dia akan menjadi buli cyber yang yang kata apa tak tak boleh nak dikawal lah mm -hmm. kan uh, dan juga uh, ada setengah orang yang menulis status uh, sama ada di mana-mana media sosial mm -hmm. dan uh, status itu tidak Uh, sependapat dengan para penonton mm -hmm. ataupun uh, netizen ha, dengan netizen pengguna mm -hmm. yang lain maka uh, banyaklah kecaman yang diterima itu juga boleh kita katakan sebagai bully cyber mm -hmm. kepada uh, murid itu sendiri yeah. dan uh, apabila kita bercerita tentang mm -hmm. tanpa kawalan uh, sebut tentang tanpa kawalan ya okay. uh, Mira dia akan membuatkan murid itu menjadi ketagihan gadget. Mm -hmm. Ah, ketagihan gadget. Bila sebut tentang ketagihan gadget ini bukan sekadar murid, kita sebagai orang dewasa pun mungkin kita tak tak boleh nak melepaskan gadget uh. ini dari tangan, kan? Mm -hmm. ah, kalau kita orang dewasa pun mungkin boleh kita kategorikan sebagai ketagihan gadget, mm -hmm. apatah lagi anak-anak kita di peringkat usia remaja yang yeah. sedang membangun yang cuba untuk mencari identiti mm -hmm. kan akhirnya mereka terlibat dengan ketagihan gadget itu sendiri dan uh, yang last sekali yang terakhir mungkin saya boleh kongsikan impak kepada penggunaan media sosial tanpa kawalan ini ialah uh, akan wujudnya trend yang mungkin hmm. merapu Mira kan hmm. sekarang ini kalau kita tengok ada trend yang lelaki semayang dengan kipas kan ya, jadi ya, ya, makmum ya, ya. dan sebagainya hmm. begitu juga uh, yang perempuan dan dan, hmm. dan sebaliknya lah kan hmm. kita nampak uh, trend-trend yang hmm. mengarut ini Akhirnya akan meletup dan semua orang nak cuba mm -hmm. nak menjadi orang yang pertama menjadi trendsetter nih, ha, kan? Jadi sebab itulah saya katakan kalau kita tak ada kawalan yang yang baik kawalan yang betul terhadap penggunaan media sosial kepada anak-anak ini mm -hmm. itulah perkara-perkara yang mungkin boleh berlaku kepada mereka. Mm -hmm. Faham. Jadi maksudnya apabila uh, mereka ini lakukan trend ataupun challenge yang tak sepatutnya hmm. itu secara tak langsung pun boleh mengundang kepada kecelaruan hmm. pemahaman dalam agama juga kan betul, Cikgu betul, betul. apa yang mereka lakukan itu pun Agak sensitif juga hmm, isu ini, Cikgu. Betul, betul, betul. Uh, dan juga uh, kalau saya boleh tanya Cikgu, hmm. adakah apabila mereka menggunakan media sosial ini tanpa uh, kawalan, hmm. boleh menyebabkan kemerosotan akademik mereka juga? Ah, sudah tentu, Mira. Sudah tentu. Sebab media sosial ini dia macam hantu, hmm. kan? Inilah uh, kita dah tengok uh, laptop, kemudian kata oh kita nak tidur. Bila kita nak tidur kita tengok handset sekejap. kan? Hmm. Bila kita tengok telefon itu kita sangka kan mungkin seminit dua minit. rupanya uh, dah sampai sejam. Tahu-tahu hmm. dah pukul satu pagi ikan ya, akhirnya itulah hmm. yang berlaku. Hmm okey dan kalau daripada aspek ibu bapa pula hmm. apabila mereka ataupun berhadapan dengan anak-anak yang menggunakan media sosial ini tanpa henti, tak mampu untuk kawal diri mereka, apakah tindakan yang sewajarnya dilakukan oleh ibu bapa untuk mengawal perilaku si anak? Okey baik apabila kita bercerita tentang kawalan kan betul lah ibu bapalah yang ada kuasa untuk mengawal anak-anak ni mm -hmm. kan macam mana cara untuk mengawal banyak cara sebenarnya mm -hmm. mungkin ada yang katakan uh, telefon anak-anak ini adalah satu perkara yang peribadi tetapi bagi saya secara peribadi bagi mm -hmm. saya kan sekiranya telefon mm -hmm. itu dibeli di, di oleh mak ayah mm -hmm. kan ah uh, prepaidnya diberi oleh mak ayah kan uh, talian internet diberi oleh mak ayah bagi saya tidak ada istilah peribadi untuk anak-anak di sekolah rendah dan sekolah hmm. menengah ini kan jadi uh, ibu ayah perlu mengawal penggunaan gadget ini kepada anak-anak caranya hmm. macam mana jangan sesekali biarkan anak-anak membawa telefon bimbit ini masuk ke dalam bilik mereka okay. itu yang kita risau tu Mira hmm. sekarang ini mungkin a uh, mak ayah dia takut anak keluar malam tetapi zaman sekarang uh -huh. kita bukan takut anak keluar malam tetapi takut anak mengundang predator masuk ke dalam bilik mereka okay. pukul 10 malam pukul 11 malam mereka boleh buat video call dan sebagainya hmm. kan itu yang pertama yang kedua ibu-ibu tolong cek telefon bimbit anak masing-masing kan uh -huh. tengok galeri mereka tengok video mereka tengok WhatsApp mereka Tengok media sosial mereka, tengoklah apa sahaja yang mungkin boleh ditengok. Contohnya kalau kita tengok history kan, mm -hmm. sejarah uh, apa apa yang mereka lihat dan sebagainya. Di situ kita dapat lihat anak kita bagaimana. Mm -hmm. Jadi jangan terperanjat kalau kita rasakan anak kita telah membuat perkara yang mungkin lebih lebih jauh ke hadapan berbanding dengan kita. Sebab itu ibu-ibu, mm -hmm. ayah-ayah tolong semak telefon bimbit anak-anak. Mm -hmm. Kemudian tengok juga uh, media sosial mereka dengan siapa mereka berhubung melalui ruangan chat, ruangan sembang dan sebagainya. Tolong tengok. Kemudian berikan masa yang berkualiti dengan anak-anak. Caranya bagaimana? Kan kita biasa lihat kan mungkin ibu-ibu ayah-ayah bawa anak pergi orang kata apa berkelah. Kemudian ambil gambar tulis dekat situ quality time bersama mm -mm. keluarga hakikat dan realitinya tidak mira kan anak-anak mm -mm. itu dibiarkan mandi laut tetapi mak ayah masih lagi melihat telefon bimbit mm -mm. dan sebagainya adakah itu yang kita katakan sebagai masa berkualiti mm -mm. ah ha, begitulah mira lebih kurang okey maksudnya kita pun tak boleh letakkan 100% kesalahan itu kepada murid-murid ataupun anak-anak mm. ibu bapa juga memainkan peranan betul, yang penting betul. seperti kata pepatah melayu bapa borek anak rintik ah ha, okey jadi kita berhenti berte Seketika cikgu, kita kembali selepas ini Untuk lebih banyak lagi perkongsian Tentang impak media sosial Terutama sekali dalam kalangan remaja Dan anak murid di sekolah Jangan ke mana-mana, hanya di counselling Didik TV KPM Baik kembali kita dalam kaunseling di Didik TV KPM di mana hari ini kita berdiskusi berbincang tentang impak media sosial Cikgu Muiz dah terangkan apa bagai bagaimana punca boleh berlaku, tindakan, saranan dan juga peranan khasnya atau khususnya kepada ibu bapa untuk mengawal anak-anak mereka. Dan juga cikgu, kalau murid-murid um, ini didedahkan, diberi untuk menggunakan media sosial kerana sekarang ini zaman mainstream, zaman semua orang menggunakan media sosial kan, bagaimana cara yang terbaik untuk mereka menggunakan dengan bijak supaya tak tersalah, hmm, hmm. tak tersilap? Okey, baik. Uh, bila kita bercerita tentang penggunaan media sosial dengan bijak ini, dia bukan hanya sekadar kepada anak-anak, tetapi hmm. mak ayah juga mainkan peranan kan. Sebagai contoh, ibu-ibu, ayah-ayah boleh memasang aplikasi yang boleh mengawal penggunaan gadget ini kepada anak-anak, dan juga hmm. mungkin boleh mengawal juga apakah aplikasi yang mereka nak pasang di telefon bimbit masing-masing. Hmm. Kan, mereka kena minta izin mak ayah dulu, barulah. Uh, anak-anak boleh pasang. Memang ada aplikasi macam tu Mira. Mm -hmm. Jadi mak ayah boleh uh, cuba cari dalam uh, internet mm -hmm. kan bagaimana cara untuk memasang aplikasi itu. Yang penting sekarang ialah kita perlu mengawal penggunaan gadget, penggunaan media sosial kepada anak-anak. Mm -hmm. Kita tak boleh nak larang anak-anak nak bermain media sosial Betul? sebab ini zaman mereka. Betul. Kalau kita dulu kita mandi sungai, mm -hmm. kan main teng-teng, uh, main lastik, mm -hmm. uh, main congkak dan sebagainya, tetapi sekarang ini anak-anak kita tidak lagi begitu. Ini zaman mereka, inilah permainan mereka. Jadi ibu ayah perlu mainkan peranan untuk memastikan anak-anak kita uh, tidak terlalu bebas dan main media sosial ini ada kawalannya. Baik, seterusnya kepada anak-anak yang bermain media sosial tolong jangan percaya dengan orang luar tolong hmm. jangan percaya dengan orang yang kita tak pernah jumpa tambahan sekarang ini kita dapat uh, lihat kan di berita dan sebagainya ada skema. Hmm. kan ha, mungkin untuk kanak-kanak ini tidaklah berlaku dia hanya berlaku kepada orang dewasa tetapi untuk kanak-kanak remaja ini lain pula ceritanya Mira kan mereka mula untuk bermain cinta Ya. kan bermain api cinta dan sebagainya kemudian uh, mereka mula menghantar mesej, kan minta hmm. untuk buat video call hmm. dan hmm. banyak lagi hmm. itu yang saya katakan kalau mak ayah takut anak-anak uh, keluar dari rumah hmm. sebenarnya anak-anak boleh menjemput predator datang ke rumah jika tidak dikawal hmm. jadi saya minta kepada ibu-ibu ayah-ayah tolong hadkan masa penggunaan telefon di kalangan anak-anak katakan kita boleh buat syarat 10 malam ah, hantar balik kepada mak ayah jangan hmm. biarkan anak-anak ini bermain media sosial bermain permainan game dan sebagainya sehingga lewat malam kan kita risau ah, takut banyak perkara-perkara buruk yang akan berlaku kemudian kita tolong jangan dedahkan identiti kita kepada ah, orang yang kita tak kenal hmm. kan kita jangan dedahkan ah, identiti kita ataupun info-info sulit mengenai keluarga kita dan sebagainya. alamat rumah betul betul uh -huh. Mira kan jangan-jangan dedahkan kita yeah. risau boleh disalahguna oleh oleh mereka dan mungkin juga kita boleh sebut berkenaan dengan kawalan kendiri kan mm. bukan hanya sekadar mak ayah tetapi murid-murid sendiri perlu mengawal diri mereka daripada menjadi penagih gadget dan media sosial ini. Mm -hmm. ha, nak tak nak uh, murid itu sendiri kena jaga. Okey, yeah. mungkin kita boleh sentuh sikit kan bagaimana cara untuk uh, belajar tapi dalam masa yang sama kita uh, bermain media sosial ini. Mungkin kita boleh sentuh mm. sikit dia ya. Okey, kita boleh buat cara uh, pomodoro. Pomodoro ni macam kita belajar dengan empat blok. Satu mm -hmm. blok itu kita boleh katakan uh, kita letak setengah jam kan kita belajar selama setengah jam kemudian kita rehat 5 minit mm -hmm. dan waktu rehat 5 minit itulah mungkin kita boleh uh, tengok sikit-sikit mm. kan lah. kita boleh buat apa benda sahaja yang kita nak buat dalam masa 5 mm -hmm. minit itu cukup 5 minit kita berhenti kita belajar balik mm -hmm. kita belajar dalam masa setengah jam kemudian kita rehat waktu rehat 5 minit itu mungkin kita boleh cuit-cuit sikit tapi kita kena ada kawalan kendirilah yeah. kita kena tahu uh, kita kena orang kata apa Memang betul-betul patuh kepada lima minit itu kita buat empat blok diam tak diam Mira kita dah belajar selama uh, dua jam mm -mm. dan dalam pada masa yang sama kita dapat rehat bermain dengan uh, media sosial dan sebagainya ada waktu kita belajar juga. Ya. Ha, yang penting kawalan kendiri kita kita kena tahu bagaimana kita nak menguruskan penggunaan media sosial itu dengan bijak. Ha, macam tu, Mira. ataupun mungkin ibu bapa sendiri uh, boleh setkan time kalau nak guna media sosial mm -hmm. weekend sahaja. Betul. Uh, orang kata hari bekerja weekday tu mm -hmm. belajar gunakan mm -hmm. masa itu untuk uh, menimba ataupun menelaah pelajaran cikgu Betul Gohan. betul. Cuma uh, be mm -hmm. saya sentuh skimira uh, betul ada mak ayah yang menetapkan uh, syarat mm -hmm. begitu boleh tengok uh, Hujung minggu dan sebagainya mm -hmm. Saya pun tak ada masalah Kadang-kadang anak saya pun Kalau mereka perlukan pada hari biasa mm -hmm. Saya bagi juga Tapi dalam pada masa yang sama Saya juga mengetatkan Penggunaan media sosial dan telefon mimbit ini Kepada anak-anak mm -hmm. Itulah yang kita risau Mira Sebab zaman kita ni berbeza kena pantau. Kan? Kita mm -hmm. kena pantau juga Tolong tengok sejarah-sejarah uh, Apa yang mereka layari mm -hmm. selama ini Betul ha, Kalau tidak Dia akan menjadi Itulah dia kan kita takut benda-benda yang mungkin buruk yeah. itu akan berlaku. Ya, yeah, hmm. betul. Kerana ini merupakan uh, jaringan tanpa batasan. Betul. Boleh akses betul. apa sahaja, yeah. cikgu. Ha. Itu bagi peranan ibu bapa yang di rumah. Bagaimana pula untuk peranan guru yang berada hmm. di sekolah? Okey baik terima kasih Mira atas soalan yang diberikan mm. guru juga perlu menasihati anak-anak cara penggunaan uh, gadget dengan betul kan cara penggunaan media sosial dengan betul boleh juga jemput uh, orang kata apa SKMM kan untuk datang ke sekolah mm. untuk kita berbicara tentang penggunaan internet dengan selamat mm. kan kita boleh orang kata apa cyber safe Ha, kan cyber safe uh, cyber security kita boleh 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 jemput mereka untuk berkom berfungsi dengan anak-anak supaya anak tahu mereka ni mira kan kalau kita lihat mereka ni dah didedahkan dengan telefon bimbit dengan media sosial ni sejak kecil lagi. Betul. Sejak kecil lagi mm -hmm. mira. Kalau anak-anak menangis kita Pagi, solusinya kata. ialah bagi telefon. Mm -hmm. Kan anak menangis bagi telefon. Jadi apabila mereka dah didedahkan perkara ini sejak kecil, maka tidak hairan apabila mereka dah meningkat dewasa, nak kata dewasa tu tidaklah kan. Mungkin di sekolah rendah mereka masih lagi uh, orang kata apa? berminat untuk bermain dengan telefon bimbit mm -hmm. itu. Ah sebab itu mungkin okay. bila mak ayah cuba tarik anak-anak akan menangis, anak-anak mm -hmm. akan uh, agak apa memberontak. memberontak dan sebagainya. Mm -hmm. Yes. Dan sedikit kesimpulan daripada mm -hmm. cikgu uh, Muiz uh, tentang impak media sosial ini dalam kalangan remaja. Okey, media sosial ini boleh jadikan kita sebagai orang yang baik dan juga begitulah sebaliknya. Jadi kita gunakan media sosial dengan bijak, kita buat perkongsian yang menarik untuk membina orang kata apa? Kita punya pengaruh kita, membina kekuatan kita, membina kemahiran kita untuk kita kongsikan dengan orang ramai. Kan? Jadi kepada murid-murid sekalian, gunakan media sosial, gunakan telefon bimbit dengan bijak, benalah pengaruh kita, benalah bakat kita dengan cara uh, menggunakan media sosial dengan betul. Iya, baik. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Abdul Muiz atas perkongsian tentang impak media sosial ini. Apa yang kita boleh rumuskan? Penggunaan ini boleh datangkan kebaikan dan juga keburukan bergantung kepada cara penggunaan, ciri personaliti dan juga sikap pengguna itu betul, sendiri. Betul, betul, betul. Dan satu pepatah yang saya ingin kongsikan kepada anda, gunalah dengan bijak kerana mungkin media sosial ini boleh membina anda atau memusnahkan anda. Terima kasih banyak-banyak Cikgu. Terima kasih kepada semua yang menonton. Kita jumpa lagi hanya di slot Counseling Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. him.